Wih, tunggu aku, tunggu aku. Pogok dah nemu. Wih, orang hack tu lah dia. Wih, let. Sakai orang hack. Wih. Bapak dia jauh. Dia mau dekat jangkau dia mau. Polis tak nampak aku, bye. Wih. Ambil. Kita kena babi. Bau nyop. Ucu. Mana betul? Wih, sikit lagi. Kereta halang untuk pergi pakai kereta. Waduh, Denmo. Bodoh cakap lah mana kau, Denmo. Oh tu. Oh enggak. Ambil lah dia tembak di belakang. Oh, aduh. Dia target kau, Denmo. Tak pasti sekejap dengan blending kan. Sekejap. Alah. Oh, maka kau tak kena. Sini FPS aku 100 guys. Bapak power. Laju gila. Bongok lah demo. Kat sini lah. Motor aku dari tadi tak ada apa-apa kat sini. Gangster sudah mari. Aku mepo. Oh. Tembak dia. Backup boleh. Tak kena. Tak mati kau aja. Saya boleh sampai ni. Oh, wih, tak kena kepala bapa. Sikit lagi. Aduh. Mi, dah nombor mehek ni. Dia kat atas bumbung. Mana ada kau noob sudah dia. Aku dah kata dah. Dia pun siapa lagi. Ambil hack. Kenapa pelari? Tunggu aku cepat. No. You can. Tak boleh. Nenemo, kau jangan. Jangan. No. Ui. Buka pintu. Ami. Wei. Masuk. Oh, tengah masuk. Oi, aku keluar balik. Asyik aku keluar balik.
아니야, 아니. 왜 그래, 왜 그래? 왜 이래, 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 왜 왜 모르겠지? 왜 바꿔 미 바꿔 바꿔 미미 지금 왜 그래 왜 누가 그 누가 그 No, 딱 그래. 오, 아쿠스 바이, 아쿠스 바이, 아쿠스 바이. 오이 딱 그래. 오이 딱 그래. 딱 그래. 오이 딱 그래. 오이 도는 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 아미고. 어떻게 나 안 그래? 남바이. 아두, 사케 뭐. 라리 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 라리. 아쿠 트라이. 이게 제 거미. Jajak mi, aku ambil kau naik kenderaan mi. Cepat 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 Ui, tak kena. Ui, ui. Today we will survive. Faham, guys. Tahu dulu. Ui, tunggu. Ui, ui. Ui, dia dah tak kejar. Ui, lag tu. Bapak lag, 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 lag. Ui. How f***, guys. Because this time, I want to kill this guy. Oh, lari bro. One step lah, bro. Dalam semak je. Kepala, easy. Tak, kau. Mana kau? Itulah. Oi, jangan kill aku, jangan kill aku, jangan kill aku. Salah orang, salah orang. Wei. Ohami. Ohami. No, no. Wei. Asal aku tak lompat damage. No, Ohami, no. Lagi sekali. Lagi sekali. Wei, eh damage. Eh, belakang kau. Wei, belakang kau. Wei, killer belakang kau. You killer belakang kau. Woi, kena wei. Oh, bapa. Alah, baru. Killer belakang kau, you killer. Killer belakang kau, damn it. Polis tu. Tolong, tolong. Tu ambil aku cakap belakang kau, damn it. Aku mati. Wafai ni. Oi. Oi, kal. Ah, saya. Kujak. Oi. Apa benda? Oi. Oi. Ya, okay, ada benda. Ni benda. Tak, ada benda ke warna biru cahaya ni. Allah kena dah. Cahaya apa? Cahaya. Ini misteri. Mana kau? Mana aku? Hoi. Mana kau? Mana kau? Ha, mana? Biru betul. Cukai. Mana? Kan ni, dia kan ni. Ni ni, tengok. Oh, nama ni TV lah, bongok. Jangan. Sebab tu aku tak pergi je. Tak ada, aku memang spawn dekat dia. Aku saja tengok. Amin ni nak kena ni. Tengok kat sini spawn. Cepat je, cepat je. Oh, siapa tiba aku. Hmm? Sikit lagi je. Kau mati baik. Ui, sikit lagi tu.
Aduh, nyawa aku low. Aku yang tak bergaduh ni pun kata ni. Eh, ada kolam. Kami mel lah sini ke kolam. Tak nak kolam. Jangan gaduh. Kau tak ada duit langsung. Ha? Kau tak ada duit langsung ke? Aku perlukan duit. Aku dah banyak beli weapon dah ni. Easy peasy, easy peasy, easy peasy, easy peasy. Wuuuuh. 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 Tak nampak tu. Wuuuuh. Ui, kau lag. Pahal ni ke? Lagi lah mana?